ke-15. Baik, seterusnya, kita juga ingin berbicara berkenaan dengan cara nasihat jantung bengkak. Tapi sebelum tu sama-sama kita saksikan teaser. Sila. Ya, itu dia perlunya untuk kita cakna supaya kita terus sihat dan apakah hari ini uh, yang kita akan bincangkan berkenaan dengan jantung bengkak, apakah antara simptom-simptomnya dan uh, sekiranya anda telah pun menghadapi ataupun uh, anda telah pun uh, menghadapi masalah jantung bengkak ini, apakah antara perkara-perkara yang perlu dilakukan, bagaimana cara pemakanan kita, bersama dengan kita saya kenalkan iaitu Dr. Huzaidi Sani yang merupakan pakar perundingan perubatan dalaman dan pakar kardiologi klinikal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, doktor. Selamat pagi. Ya, selamat pagi, mm -hmm. doktor. Terima kasih hari ini sudi datang untuk berkongsi berkenaan dengan jantung bengkak ni, doktor. Jadi sebagai permulaannya, doktor, bagaimana uh, keadaan ini boleh terjadi jantung bengkak? Apa antara simptom-simptom yang mungkin kita akan hadapi? Okey, ya. baik ah uh, terima kasih untuk soalan tu. Okey ah uh, terima kasih juga uh, kerana menjemput untuk pada pagi ini. Yeah. So sebelum kita pergi kepada simptom-simptom tu, so mm -hmm. kita uh, first tahu dia punya maksud dan definisi okay. jantung bengkak adalah eh. Mm -hmm. So kita bahagikan ikut perkataan jantung dan bengkak kan. So okay. daripada kita tahu jantung ni adalah satu organ... Lah, di mana terletak mm -hmm. di bahagian dada belah bahagian kiri. Yeah. Jantung ni dia umpama kita punya enjin. Mm. okay? enjin yang um, konteks dia berbeza lah. Uh -huh. Kalau kita kat kereta, kat kapal terbang, yeah. kalau tim bola sepak kan, so mm uh -huh. engine tu maksud berbeza. Tapi kalau untuk di organ ni, okay. engine ni uh, ialah jantung kita. Okay. So, engine kita fungsi untuk pastikan uh, dia uh, uh pam darah ke seluruh badan uh -huh. kepada organ-organ lain juga lah. Yeah. So, jadi engine ni dia ada bahagian-bahagian dia. Dia uh -huh. ada bilik dia, injap dia, otot dia masing-masing sendiri lah. Okay. Okay, jadi bila kita pergi ke bengkaklah maksud bengkak ni ialah uh, sesuatu yang lebih besar daripada normal hmm. okay? jadi jantung kita ni terlalu kecil tak bagus dan bila besar pun dia tak bagus juga hmm. uh, jadi jantung bengkak ni ialah satu keadaan yang um, tak normal yang kita perlu siasat okay. dia punya punca tu boleh jadi banyak hmm. dan dia punya simptom pun juga berbeza okey okay? daripada um, dia uh, dia punya tanda-tanda punca tanda. tu kan. Uh -uh. Ada yang pada peringkat awal tu dia tak ada simptom pun. Okey. Uh, dia di diketahui uh, daripada ujian darah ataupun hmm. pada pemeriksaan dengan dengan doktor lah. So um dan uh, bila di um simptom-simptom yang ada okay. datang tu juga berbeza mengikut pesakit. Uh -huh. Jadi bila kita jumpa pesakit di klinik ataupun di um, ward uh -huh. dia punya simptom pun berbeza. Ada yang mengadu uh, uh, letih, ada okay. yang mengadu a uh, lesu, uh -huh. dia rasa tak larat, susah nafas, okay. Um, ada yang kata juga okay. uh, kaki bengkak dan uh. susah tidur malam disebabkan oleh susah nafas. Okey. Uh, tapi antara yang um, simptah awal tu ialah dia tak boleh lakukan um, rutin harian dia. Okey. Ah ha, contohnya untuk uh, individu, uh -huh. contohnya seorang pelajar, uh, dia tak dapat uh, melakukan aktiviti sebagai seorang pelajar. Dimana uh -huh. dia patut pergi kelas atau dia pergi patut bersukan, uh -huh. uh, dia terganggu. Ataupun seseorang yang bekerja, uh, dia perlu um, ambil cuti rehat uh, sebab rasa lemah, rasa lesu, rasa tak larat. Okey. Jadi um tapi kita tak nak sampai simptom-simptom tu jadi baru kita ambil tindakan. Kan. Lah. Ha so dia lebih yeah. ha, bagus tu kalau kita dapat um periksa lebih awal okay. dan detect lebih awal lah. Hmm. Dan hmm. doktor, kalau macam jantung bengkak ni, degupan jantung tu dia akan lebih laju ataupun lebih perlahan. Okey. So um dia punya um, jantung bengkak ni ada okay. satu definisi yang luas okey okay. dia punya uh, banyak punca-punca kepada mm -hmm. jantung bengkak ni okey yeah. uh, jadi bila uh, kebanyakan ya okay. bila jantung bengkak ni dia tak dapat um, berfungsi dengan normal yeah. okey jadi dia punya uh, cara untuk um uh, membantu dia ialah ber berdegup lebih cepat okay. daripada biasa. Lagi penatlah. Ah, yes, yes, yes. yes. Wah, so, jadi banyak respon kerja tu lagi. kan. Okey. Uh, Sebab so, dia tak dapat pump dengan kuat, so dia pump dengan laju hmm. sebagai uh, respon untuk menggantikan jantung yang bengkak tu. So, adakah uh, perlunya untuk um, yalah uh, jantung bengkak ni untuk kita masukkan stent sebagainya? Perlu perlu ke doktor? Situasinya bagaimana? Okey, dia punya um jadi first kita nak kena buat pemeriksaan dulu. Okey. Pemeriksaan doktor kami guna stetoskop, uh -huh. akan dengar bahagian jantung, bahagian belakang, ada paru-paru ada air kat paru-paru ataupun tidak dan kemudian melakukan ujian ujian uh -huh. darah dan lepas tu dia akan masukkan uh, ECG uh -huh. elektrokardiogram masukkan wayar pada bahagian dada lepas tu dia print dekat uh -huh. dekat mesin lepas tu ha ah, kan telah. and then after that dia boleh buat uh, echocardiogram okay. ultrasound dia boleh letak macam probe tu tak kat bahagian dada tak gel tu tak kat probe tu tak kat bahagian dada ah yes exactly okay. so okay. Ni yang macam mengandung tu kan yeah. ah, tapi untuk <laughs> dada okay. so dia boleh nampak jantung tu punya uh, struktur okey ke tak bengkak ...kata saiz tekanan aliran darah semua tu okey ke tidak? Okey. Um kemudian dia boleh buat juga uh, x-ray bahagian dada lah. Mm. Untuk uh, cek uh, saiz jantung semua. Mm -mm. Jadi bergantung pada keputusan daripada ujian-ujian ni baru kita boleh tahu apa punca dia. Mm -hmm. Ha jadi wow, banyak juga ujian dia. <laughs> jadi okay. yang, kalau uh, jadi bukan semua orang akan melalui uh, angiogram mana yang oh. stent mm -hmm. boleh dimasukkan, mm -hmm. bukan semua orang uh, memerlukan pembedahan. Okey. Okey, um jadi ada juga keadaan tu di mana ia disebabkan oleh genetik. Okey. Ha so kadang-kadang uh, jantung bengkak ni bukan saja kita dengar pada um orang dewasa. kadang-kadang uh -huh. kita ada juga pada baby pun ada cakap ah ha, jantung muka hmm. tapi baby. Uh -huh. Ha. so ini adalah disebabkan oleh genetic. Um, genetic ataupun uh, masalah uh, daripada azali lagi. Hmm. Ha so itu pun kadang-kadang digunakan term jantung muka. Uh -huh. Jadi lepas buat semua ujian, okay. pemeriksaan semua, mm uh -huh. baru kita boleh dapatkan diagnosis dia. Uh -huh. ha, dan diagnosis tu baru kita baru um, berikan pilihan rawatan yang tepat untuk diagnosis tersebut. Okey, wow, untuk buat saringan tu pun banyak lah sebenarnya saringan ni untuk ha, kita ha, lakukan itulah lakukan tapi kita kan? um, macam kita tahu, yeah. um, mencegah lebih baik, baik daripada merawat, lah. merawat kan? Prevention and cure. So, siapa-siapa uh, yang ada risiko ni, asalnya okay. uh, dah perlu mula di uh, ada temu janji, ada okay. uh, follow up. Uh -uh dan ada supaya kita boleh detect awal mm -mm. dan bila kita dapat tahu awal dia lebih mudah untuk merawat okey so dia boleh dirawatlah eh, doktor ah boleh dia okay. boleh daripada bengkak ha -ha. tak bengkak normal eh? okey Ah so dia dan okay. kalau dia dah bengkak lagi bengkak dia susah Aha. lagi nak mm ambil masa balik normal balik nak patah balik mm. jadi um, kalau ada simptom okay. ataupun risiko dinasihati untuk mendapatkan um, nasihat atau rawatan lebih awal. Mm -mm, mm -mm. So lagi cepat kita tahu bertindak, tinggal lagi cepat kita dapat dia. menyelamatkan lambatkan jantung kita mm -hmm. lah kan. The engine kita tu. Ya, yeah, ha, itulah kita nanti dah. kita kan penggerak utama kita kan. Jadi doktor rawatan-rawatan um, yang akan diberikan berdasarkan seperti yang doktor kongsikan berdasarkan report tadi lah uh, diagnosis apa sebagainya kan. So rawatan-rawatan tu apa antara rawatan yang akan diberikan kepada mereka yang mengidap jantung bengkak ini? Okey. So bahagian rawatan ni kita boleh uh, klasifikasikan dia lah eh. Okay. So, klasifikasikan dia eh um, penjagaan pesakit mm -hmm. dan keluarga, penjagaan uh, ubat-ubatan, rawatan um, uh, rawatan invasif dan rawatan uh, pembedahan. Okey. Okey. So dia kena menyeluruh. Mm -hmm. uh, dia kalau kita buat satu je tapi tak buat yang lain, tak boleh. Uh, tak jalan. Ah okay. uh, tak jalan. So Uh, kalau kita makan ubat je yeah. uh -huh. tapi kita uh, kat rumah tu buat yang tak boleh buat uh, okay, dia yeah. akan yeah. Uh, lifestyle pun penting lah. mempengaruhi yes yeah, zeki okay. okay. so um kalau antara rawatan tu first uh, dari segi sains ni ubatanlah okay. uh, so ubatan ni uh, memang uh, crucial lah sangat penting perlu dia ambil uh -huh. uh, dan uh, mengikut dos yang Ditetapkan. Okey so pada kadang tu uh, kita terlepas ke ubat mm. kan. Tertinggal mm -mm. ke kan. Uh, so itu sangat penting juga. Betul. Uh, dan uh, rawatan tu ada bergantung pada punca masalah jantung tu. Okey. Jadi um, bila kita nak memberi rawatan ni uh -huh. dia kena rawatan yang terbukti. Ha uh -huh. uh, maksudnya Um, kita tahu jantung kita bahagian ada, dia ada rusuk semua kan. So ubat-ubatan ni, uh, pembedahan stent pun ni dah terbukti lah. Mm -hmm. uh, so kita uh, perlu elakkan dari ambil uh, suplemen-suplemen okay. uh, ataupun ada yang meretakan uh, dengan urut uh -huh. uh, urut uh, bahagian dada pun boleh uh, merawat jantung pun tu tidak juga tidak disarankan kan okey wow banyak petua-petuan tapi apa pun kita dapat nasihat daripada doktor lah yang terbaik kan ha, sebab doktor ni memang tugasnya adalah untuk menyelamatkan nyawa okey kan? <laughs> okey jadi doktor um, sekiranya lah, macam tadi doktor cakap jangan lambat-lambatkan buat saringan tapi sekiranya ada yang terlewat untuk buat saringan baru dapat tahu setelah keadaan uh, membengkak kan uh, jantung tu dah lapung bengkak apa antara risiko-risiko yang mungkin akan dihadapi oleh mereka ini Okey um so sebelum jantung tu membengkak kan okay. so dia ada risiko-risiko uh, untuk dia boleh jadi bengkak tu okay. so antara dia ialah um mereka yang ada keturunan. Okay. Uh, Soalnya okay. yang keturunan ini sebabkan genetik lah. Yeah. Uh, Soalnya um, adik beradik, mak ayah mm. ataupun mak cik pak cik mm -hmm. kita ada boleh tahu dia punya cerita tu lah asal usul. Yeah. Uh, tapi ada juga yang disebabkan oleh kita punya persekitaran, mm. uh, kita punya um, cara pemakanan, cara gaya hidup. Okay? So pesakit uh, seperti yang menghadapi kencing manis, mm -hmm. uh, darah tinggi, obesiti. Ini Uh, okay. uh antara Risiko-risiko um, dia. Hmm. Okay. Um, cara lai, antara yang lain ialah uh, seperti mereka yang ada uh, mengambil uh, minuman keras okay. atau ambil yang bahan narkotik. Uh -huh. Okay. So uh, ada masalah endokrin. So ini pun juga ada antara risiko-risiko untuk mengalami masalah jantung bengkak. Okay. Uh -huh. Jadi kita first uh, nak kena tahu dulu risiko-risiko ni dan untuk mengelakkan dia jadi bengkak mm -mm. dan em um, komplikasi dia ialah dia akan um, efek pada struktur jantung. Mm -hmm. So dia boleh jadi kegagalan jantung. Okey. Ha wow. so kita tengok kat jantung kita wow. dia ada bilik-bilik, uh, dia ada injap, yeah. dia ada otot dia kan. macam sekarang. Jadi doktor enterer ni macam Ha dia okay. kita boleh nampak dia semua ni uh, bekerja sama secara kompleks. Okey. Ha, tapi bila satu bahagian tu terjejas mm -hmm dia juga akan melibatkan bahagian lain. So kita tengokkan yang bahagian belah kiri jantung tu dia bengkak, dia juga efek pada bilik bahagian atas dan juga bilik bahagian kanan. Hmm. Okey. Dan juga dia akan efek pada otot tu menipis dan dia punya injap tu pun bocor. Okey. So um so dia bila satu bahagian tu terjejas di struktur jantung tu pun dia terganggu sekali. Terganggu. Okay. dia terganggu yang menyebabkan dia tak boleh a uh, enjin ni tak boleh pergi selaju yang dia nak. Hmm. Ha sepatutnya mungkin kalau kita tengah berehat macam ni sepatutnya jantung kita tenang ha, kan? Dia macam relax lah. tapi dia akan berdegup dengan lebih laju lagi lah maksud. Nah, betul. Betul? Betul? Dia lebih rasa rasa lah, sepatutnya. Okey. Dia lebih terasa mm -mm. kalau macam kita tengah buat activity. Oh, okay. ha. Ah contohnya sebelum ni kita boleh lari 3 km. ah. Oh, oh. ha, sekarang ni macam 2 km dah tak larat. Atau kita naik tangga? Uh, naik office kan? Dua oh, tiga oh. 2 3 tingkat. Uh, tapi kita kena berhenti separuh jalan. Hmm. Ha, so Ambil nafas dulu rasa penat. Yes. Okay, dan sekarang berhenti. ni doktor tunjuk di TV sekarang ni. Ini satu image uh, echocardiogram oh, yang okay. kita gunakan ultrasound yang kita letak pada bahagian uh, dada. untuk kita boleh nampak um bilik-bilik uh, atrium ventricle, bahagian otot bahagian injap uh -huh. dan kita boleh kira dia punya uh, tekanan dan juga aliran darah di dalam jantung tu hmm. so uh, inilah satu eko yang uh, tidak normal di mana kita nampak dia punya jantung tu dia bengkak, bengkak. dia besar okay. daripada biasa oh. ha. so daripada eko ni saja kita hmm. dapat uh, um, sedikit informasi tapi uh -huh. kita perlu buat Ujian lain untuk pastikan punca sebenar. Mm. Jadi daripada um, cerita yang diberi, okay. uh, daripada simptom-simptom uh, yang diberi daripada pesakit, mm -hmm. ujian darah, ujian uh, scan yang kita buat. Okay dan uh, baru kita dapatkan pastikan uh, diagnosis yang tepat mm -hmm. untuk memberikan rawatan yang terbaiklah Okey, yang sikir. tadi tu pula doktor? Uh, selain daripada uh, kita uh, ultrasound tadi kan, uh, apa lagi? Truma tadi tu yang kita... So, yang uh, kita juga ada uh, MRI scan MRI. dan juga CT scan. Mm. Oh, CT scan uh, sekali ya? Okay. Uh, CT scan ni dia macam scan yang masuk hmm. donat yang besar. Hmm. MRI ni yang masuk terowong. Terowong, okey. Ha, uh, <laughs> so... Okay. nak faham kan? <laughs> uh, yes. So, and then uh, kalau bila dah seseorang tu uh -huh. buat test tu, dia boleh uh, lagi bagus dia tahu ujian apa yang dia buat hmm. dan keputusan tu sekali. Dia akan lebih detail lah kan. Ha, then, then dia boleh dia tak boleh bergerak kan. Tak boleh bergerak kan ketika ha, hujan ha, kan. Nanti betul. dia akan gagal. Lah, kan? Dia uh, gambar tak cantik. Okey. Masa kita gerak kan, masa dalam oh. Uh -huh. tu. Uh, dia nanti gambar tu macam ada tak lah. ha, uh, artifact macam tu. Okay. So, dia tak jelas. So, nanti kan salah diagnosis pula. Hmm, bahaya juga tu untuk kita kan. Okey, dalam keadaan sekarang ni, yang, yang seperti yang saya tanya kepada Dr. Talah, ini adalah uh, stand. Ah ha, Betul. Loh. Inilah balon. Okey. Uh, di mana kita... Um, Buka salur darah jantung okay. yang sempit. Okey, so ini uh, kita panggil coronary artery disease okay. masalah pada salur darah uh, coronary okay. yang sempit. Di mana kita boleh merawat dengan uh, masukkan belon pada salur darah untuk buka dan juga kita boleh masukkan stent. Okey, berapa lama tempoh belon tu akan stay? Dekat jantung tu. Ah okey. saluran tu. So dia. kalau uh, seseorang dah buat menjalani prosedur tersebut, mm. dia ada pantang larang dia. Okey. Ah dia wow. kalau tak ikut pantang larang dia ditutup balik. Okey. Ah yes exactly. Yes, okay. So wow. kita pun nak wow. buat tu, kita nak kena uh, simpan dia selama yang boleh. Mm -hmm. Ah mm. lebih daripada 10 tahun pun boleh. Mm. Ah tapi kadang-kadang paling kalau, sekejap tempohnya. <laughs> Beberapa minggu kalau dia tak makan oh, ubat. Juga. Ha, sebab dia kalau tak dia, ubat dia tak makan ubat, ubat. agak pemakanan tu. Ha, ah so juga. ataupun yang macam isap rokok. Oh wow. And then uh, dah lepas sihat kan? Mm -hmm. lah dah sihat makan ubat dah aktiviti <laughs> Wow. Tak isap rokok lah. Okey. Ah ha, so pun boleh balik. Okey. Ah ha, so Takutnya. pun ah ha, ha, ha. oh. dan dia punya prosedur tu ah um, invasif, okay. ada risiko dia dan dia punya kos rawatan pun agak, agak mahal, mahal juga lah. Kan? Hmm. Hmm. Dan kalau kita masukkan uh, belon tu ataupun stand tu dia ada kaedah dia dan bukan mudah juga doktor kan. Biasanya akan tempohnya akan agak panjang lah kan. Biasanya akan dimasukkan daripada bahagian mana? Uh, kalau kita uh, so, buat... dia operasi kan? Dia punya... uh, betul. dia melalui saudara. Uh -huh. So kita melalui saudara berbentangan Dari tangan okay. ataupun di bahagian paha. Uh, pesakit akan sedar dia tak perlu uh, bagi general anesthesia lah. Bius, okay. uh, dia pergi bius tempat saja. Okey. Bius tempat. Lepas tu kita masukkan wayar daripada bahagian tangan, naik atas sampai kepada bahagian jantung. Mm -hmm. Lepas tu kita alihkan uh, dakwat atau mm -hmm. kontras. Dan kita tangkap gambar, tengok dia mengalir. So tengok ada saudara tu sempit ataupun tidak. Mm hmm. Mm. Kalau dia saudara tu sempit, okay. satu tempat je, kita boleh buka masuk belon masuk stand okay. satu tempat kalau dia ada kemungkinan akan banyak blokit ah ada dia sepanjang-panjang jalan tu wow ah okay. so uh, kalau mana, kita akan buat jalan lah. okey cara dia lah kena dengan oh, bypass lah, okey ha. bypass ah. lah. so uh, sebab kita nak kena dia lebih kita kena fikirkan untuk jangka masa panjang betul ah uh, antara stand dan juga pemudahan money yang boleh tahan lebih lama mm -mm. untuk jenis penyakit yang macam mana dan uh, juga keputusan uh, uh, outcome yang lebih baiklah mm. hmm, dan kalau. adakah kemungkinan dah buat bypass tu mungkin akan kena kembali jantung bengkak ni ataupun saluran tu blockage tu macam, ada ada kemungkinan akan berlaku lagi doktor kalau dia punya risiko-risiko tu okey uh, tak kawal oh, uh, contohnya kolesterol juga. dia masih mm. tinggi uh, tekanan darah masih tinggi gula masih tinggi. Hmm. Um, tak makan ubat. Kalau uh. kurang bersenam kan doktor? Oh hmm. <laughs> kita nak tanya juga. Kan? Kalau kurang bersenam, adakah dia akan efek juga jantung bengkak Dia akan memberi risiko yang tinggi secara kepada... tidak langsung. Okay. Uh, sebab uh, bila kita kurang aktif, kurang okay. bersenam. Uh -huh. Jadi uh, kita punya berat badan pun meningkat. Uh, mata bolisma pun uh, berubah. Mm -hmm. okay, di mana kita ada risiko untuk mendapat uh, metabolic syndrome yang tekanan darah akan terjejas, gula pun akan meningkat dan juga kolesterol juga akan mm -hmm. tinggi. Jadi okay. so memang um, berbeza kalau antara mm -hmm. pesakit-pesakit yang tiada risiko dengan okay. pesakit, pesakit yang berisiko <laughs> untuk dapat masalah. Ah okay. Kita dekat Malaysia ni kita tak boleh nak, nak elaklah makanan ni macam-macam eh? gitu <laughs> ya. Macam-macam jenis makanan yang kita akan makan. Jadi makanan-makanan yang perlu dielakkan bagi mereka yang berisiko jantung bengkak ni sudah so, nyawa doktor dia okay. kita kan sebab ni pemakanan ni dia kena satu lagi sesi lain okay, sebab dia panjang, terlalu ah kan? ha, terlalu panjang kena kena jemput satu lagi sesi lain ya insyaallah pasti ada so um hmm. secara amnya yang okay. yang kita kena makanilah uh, dalam kandungan yang sederhana ha hmm. uh, maksudnya um uh, kita kena makan uh, ambil air yang sederhana okay. uh, uh, karbohidrat yang sederhana um protein yang sederhana Okey. So um dan kita kena pastikan makanan yang kita ambil ni, okay. kalori tenaga yang kita ambil ni digunakan. Okey. Ha, wow. Okey. Kalau kita makan, uh -huh. tapi kita tak gunakan tenaga tersebut, itu so dia akan jadi lemak. Betul. Okay. Ha, so uh, boleh makan. Okey. Tapi kena gunakan so bergantung pada individu. So kalau macam kerja keras, kerja apa am um, kontraktor ah, yang bawa, lah, panas semua tu mm. memang kerja berat angkat berat. So dia orang makan banyak tapi uh, tak ada masalah. Betul. Sebab dia macam tu ah kebanyakan yang uh, kita ni uh, cara gaya hidup yang kurang senaman. Mm -hmm. aa, tapi makan macam macam Ah <laughs> so <laughs> memang uh, berat badan pun uh, akan uh, meningkatlah. Mm -mm. Uh. Sebab kalau kita tengok uh, berkaitan dengan jantung ni uh, antara uh dia dia sebenarnya jantung, sakit jantung adalah pembunuh senyap dan pembunuh nombor satu lah. Kalau bandingkan walaupun kes COVID semakin meningkat ataupun sebelum ini pandemik dan sebagainya, tapi masih jantung melibatkan jantung adalah, uh, sakit nombor satu kan yang akan membunuh kita secara senyap. Jadi uh, antara mungkin ada nasihat daripada doktor lah juga kepada mereka luar sana kalau yang dah ada rasa simptom tu perlu buat saringan ataupun kalau yang Uh, yang rasa okey itu pun sebenarnya kena buat uh, saringan secara berkala kan untuk kita pastikan keadaan nah, kesihatan kita. Betul. Betul, betul, betul. So, um, macam kita cakap tadi, uh -huh. uh, pencegahan lebih baik daripada merawati. So, yeah. pencegahan itu uh, merangkumi banyak faktor. Uh -huh. So, gaya cara hidup, pemakanan, uh, sukan. So, selalunya kita nak... Uh -huh. fokus pada grup-grup ni sebelum dia uh, ada masalah. Ha, sebelum dia ada masalah tu dia satu masalah yang barulah. Betul. So, uh, saya selalu cakapkan kan dekat um, uh, orang ramai atau pesakit, mm -hmm. sekarang semua orang sibuk. Okey, mm -hmm. okay, Macam-macam kerja dengan keluarga, betul. Uh, dengan traffic jam kan. Tapi uh, kita kena kawal pemakanan. Mm -hmm. Okay. Mm uh, so, so, kita boleh puasa, puasa sunat mm, uh, kan? pun uh, oh, ada Dapat uh, <laughs> pahala sekali <laughs> yeah. And then um, Juga uh, buat exercise kat rumah Ha, uh, so tak payah kisah uh, siang malam, tak mm. payah kisah cuaca, tak payah kisah Betul. traffic jam. Okay, so lantai, phone. Uh, buat TV pun uh, uh, kan uh, so, so, ada <laughs> kat rumah. Ha, So buat kat exercise kat rumah. -uh. So boleh buat hit, boleh buat yoga, boleh buat stretching. Mm -hmm. So boleh, boleh buat... Zumba, doktor. Uh, Zumba. <laughs> so uh, dia tak ada alasan lah sebenarnya. Mm. Untuk exercise ni. <laughs> dalam betul. 20 minit, Tidur sebelum mandi ke kan? 3-4 minit kan? Ha. Betul. Betul. So, itulah untuk kita keep aktif lah. Mm -hmm. So, memang disarankan um, kalau boleh, exercise setiap hari. Mm. Tapi, dia bergantung jenis intensity of the exercise lah. Mm -hmm. So, uh, pemakanan, uh, gaji hidup, so, stress, okay, yeah. tidur malam pun kena mencukupi. Mm -hmm. Dan, uh, kalau dah ada risiko tu, kena check sebab risiko-risiko ni kalau Mindak dia lah. terkawal uh -huh. dia tak akan pergi ke masalah jantung. Okey. Ha contohnya kalau dia uh, tekanan darah tinggi uh -huh. tapi dia terkawal. Okey. Ha, ada kolesterol makan ubat dia uh, capai target yang kita nak. Mhm. Uh -huh. So dia insya-Allah tak sampai masalah jantunglah. Mm. Uh -huh. okay. ha, jadi uh, itu pun uh, kita kena ada target-target yang kita nak. Mhm. Uh -huh. Tapi bila dah ada simptom tu untuk kepastian, uh -huh. jadi kita kena. Um mendapatkan uh, nasihat ataupun yeah. uh, rawatan susulan lah, untuk mm -hmm. pastikan kita punya jantung tak ada masalah. Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Sebab dia akan memberi kesan pada kita dan sepanjang kehidupan kita itu kan. Ya, yeah, kan? dia bukan ha. sahaja efek pada individu ha. pada keluarga, pada anak-anak pada masyarakat semua. Aa, betul. rakyat negara itu. Okay, terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Huzairi Sani yang merupakan pakar perundi perubatan dalaman dan juga pakar kardiologi klinikal uh, UITM Private Specialist Centre. Terima kasih banyak Dr data kes tersebut berkenaan dengan jantung bengkak jadi itu dia yang perlu kita ambil tahu dan sentiasa buat saringan supaya memastikan keadaan jantung kita dah agak yang baik sekiranya anda berisiko uh, genetik faktor sebagainya perlu untuk membuat saringan supaya dapat uh, himmat daripada doktor nasihat daripada doktor dan terus mendapatkan rawatan yang terbaik untuk anda semua. Pada yang kita.